nanti nak sambung belajar dekat jauh-jauh dah ni. Awak tak rindu saya kah? Awak bagi tak sambung belajar dekat jauh-jauh? Tak say, saya nak suruh awak duduk ni live. Saya nak sambung belajar dekat Johor. Soalnya saya akan merindui awak. Awak bagi tak saya sambung belajar dekat Johor? Tak bagi. Tak bagi. Kenapa tak bagi? Saya rindu kat awak, saya sayang awak. Awak tak bersih, saya lebih. Saya ingat awak. Ingat apa? Saya rindu kat awak. Awak pagi-pagi awak panggil ibu. Duruh awak, saya rindu. Apa? Apa rindu? Awak buat air minum untuk saya setiap pagi, setiap hari. Saya rindu nanti besok awak dah pergi pagi-pagi. Baby, air minum. Tak ada.